Tapi satu pagi tu dia mandi. Adik rasa air lah mengalir kat kaki adik. Ya Allah, saya menangis lah. Maknanya saya tak tahu nak cakap apa. Ya Allah. Anak saya yang nombor tiga tu accident. Dia jadi paralyzed, patah tulang belakang. Bagi anak saya juga minum Vitek. Alhamdulillah lah. Saya kalau dia tak boleh berjalan pun, saya faham. Tapi kalau dia boleh rasa. Tapi Alhamdulillah, Pak Nel, 2019, dia boleh rasa air mengalir dekat kaki dia. Saya menangis, Pak Nel. Dia kata dia rasa. Sebelum ni memang zero. Doktor kata dia tak rasa apa-apa. Tapi 2019 saya beli. Kalau kata duit tu memang saya tak kira lah, beratus dah. Saya bagi dia setiap malam, saya minum, bagi dia Vitek. Tapi satu tahap, saya suruh dia berdoa juga. Saya suruh dia buat. Saya kata kalau betul lah Vitek ni memang boleh nak, saya tak kata kalau dia boleh, tak boleh berjalan pun dia boleh berdiri ke, dia boleh rasa pun, saya dah syukur nikmat dah. Tapi satu pagi tu dia mandi. Adik rasa air lah mengalir kat kaki adik. Dia kata, ya Allah, saya menangis lah. Maknanya saya tak tahu nak cakap apa. Ya Allah, ya Tuhan. Saya kata kalau sebab inilah, saya memang bersyukur sangat pada Allah. Tapi sekurang-kurangnya dia dah ada rasa. Macam orang sentuh kaki dia, dia macam ada rasa. Itulah saya bersyukur sangat. Sebab saya tak pernah terfikir pun Vitek sini boleh membantu mereka yang paralyzed. Itulah saya, kalau dia tak boleh berjalan pun dia ada rasa pun saya dah bersyukur. Ya, sikit-sikit lah. Puan. Satu hari nanti asbab keajaiban yang Allah nak bagi kan. Amin. Amin, amin, amin. Dari dia tak boleh ni, sekarang dia dah boleh berdikari dah, Pak Nen. Dia boleh pergi naik Grab. Dulu kita kena hantar, kita kena ambil. Sekarang dia boleh balik, pergi jumpa doktor, dia pergi sendiri. Naik, bawa kerusi lah. Balik. Memang bawa lah. Dia sorang-sorang? Sorang. So, driver Grab tu bantu tolong angkat. Alhamdulillah lah. Doktor kata dia pasien termuda yang cepat berdikari. Sebab hari tu pun masa dia lepas keluar hospital, sebab selalunya kalau dah masuk ke ICU tu lama kan. Tapi dia cepat nampak perubahan. Sebab pertamanya dia lebih pada positif. Dia positif lah. Saya hari-hari cakap mungkin sebab Allah bagi ujian ni, sayang kat adik saya cakap.